Pada malam ini kita telah melakukan serbuan ke atas sebuah apartmen yang mana di dalam apartmen tersebut kita telah berjaya menahan seramai 10 orang yang disyaki menjalankan aktiviti parti liar, di mana di dalam serbuan ini kita telah mendapati kesemua yang kita tahan, iaitu 5 orang lelaki dan 5 orang perempuan yang sedang minum arak. Dan juga apabila kita menjalankan ujian saringan awal, mendapati kesemua mereka positif dadah, dan kita juga telah merampas minuman keras dan juga alat muzik yang telah digunakan oleh mereka dalam menjalankan aktiviti parti liar. Dan hasil semakan, kita juga mendapati 2 daripada yang ditahan ini telah merentas daerah tanpa kebenaran. Jadi kita akan ambil tindakan di bawah Akta 342 kerana melanggar SOP perintah pergerakan dan juga mengadakan majlis sosial. Okey. Jadi kesemua mereka ni kita akan bawa ke IPD Dang Wangi untuk siasatan lanjut kerana mereka didapati positif, dan kita akan ambil tindakan di bawah Seksyen 15(1A) Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan lingkungan umur mereka yang ditahan ini antara 18 hingga 40 tahun. Seorang daripadanya merupakan penjawat awam dan seorang bekas penjawat awam yang telah dibuang kerja. Salah seorang yang kita tahan itu adalah merupakan penyewa, dan mereka menyewa selama 2 hari lah. $230. Untuk 2 hari ke? 2 hari, $260. Tuan, saling berkenalan ke mereka ni? Mereka ni boleh dikatakan couple lah, kerana 5 lelaki 5 perempuan kan. Okay, nilai compound untuk mereka yang merentas daerah 2 orang adalah $5,000 setiap seorang. Okay. Ada 2 orang. Dan 8 orang ni kita compound sebanyak $4,000 kerana melanggar SOP majlis sosial dan tidak ada penjarakan di dalam bilik tersebut. Kerana bilik itu kecil, mereka ramai. Jadi $4,000 kali 8, $32,000 tambah 10, $42,000 pada malam ini saja. Kita keluarkan kupon. Daripada Kajang dan Sungai Buloh. Maknanya daripada Selangor ke Kuala Lumpur lah tu. Ada jumpa tak barang-barang dadah? Dadah tak ada, kondom pun tak ada. Okay. Hanya jumpa arak dan juga alat muzik lah. Ada kamera ni sempat buang ke benda-benda tu? Saya mereka positif kan? Saya percaya mungkin sudah dimasukkan di dalam badan, dah makan. Ataupun ada yang selebihnya mungkin dibuang lah. Saya biasa sajalah. Saya nak datang nak lepak-lepak, chill-chill, enjoy kan. Saya tak tahu apa-apa. You bukan ada boyfriend di sini, kau boyfriend ke? Tak ada. Ada salah seorang boyfriend juga, seorang lima lelaki, lima perempuan. Tak ada. So, you datang je nak air. Bila patutnya keluar? Besok. Patutnya keluar besok. So, dikirim jadi pas malam sampai esok lah. Sebab tu, polis datang sajalah. Sebelum ni ada? Aktiviti macam ni, aktiviti macam ni. Ini persoalan lah, first time. You berapa umur? 19. Saya 19 tahun. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel.